عالمي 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 إلهي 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 طب النبوي طب النبوي. Kopi Pak Haji? Kopi Pak Haji? Kopi herbal, pasti halal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Apa khabar Bapak Ibu sekalian, tuan-puan di mana juga kita berada? Bersama lagi dengan Pak Haji pada petang ini. InsyaAllah hari ini merupakan hari yang terbaik dalam hidup kita. Harus kita fikir begitu, bahawa hari ini adalah hari yang terbaik dalam hidup kita. Sebab apa Pak Haji sebut begitu ya? Kalaupun kita mengatakan semalam hari terbaik, ya mungkin malam ataupun dahulu sebelum kena perintah kita tinggal di rumah ini, mungkin kita boleh pergi ke sana ke sini sebagainya, tetapi kelebihannya hari ini ialah Allah bagi usia kita sampai hari ini, sampai waktu ini kita masih lagi hidup ya, di bawah langit Ar-Rahman, di atas bumi hamparan Allah Subhanahu wa taala ini. Walaupun ya kita tinggal di dalam rumah kita, di mana juga yang kita tinggal kerana sekatan perjalanan ini adalah merupakan satu kebaikan. Ingat ketika kita kadang-kadang ya sedang menangis, Allah sedang menolong kita, dan ada ketika kita sedang ketawa, kain kapan kita sedang dijahit orang. Jadi itu di antaranya syukur merasakan hari ini adalah hari yang terbaik dalam hidup kita. Itu dulu asasnya ya. Sebelum Pak Haji cerita tentang herba-herba kita, tajuk perbincangan kita hari ini seperti yang diumumkan, pegaga, baik di luar, bagus di dalam. Tapi sebelum perkatakan tentang pegaga ya, tadi alangkah baiknya kalau kita mengkaji satu daripada buah ya, buah yang digunakan, yang disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan ini adalah pohon saudaraku Nabi Yunus alaihi salam. Masya Allah ya. Ceritanya apabila Nabi Yunus alaihi salam itu berada di dalam perut ikan 40 hari 40 malam ya, ketika diluahkan semula ke pantai itu, bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjadikan pohon labu di mana Nabi Yunus alaihi salam duduk di bawah pohon dedaunan lelabu ini. Masya Allah. Apa hikmahnya duduk di dekat dengan ini ya? Pertama sekali, mungkin ramai yang tidak tahu daun labu itu adalah untuk menghalau lalat. Ya, supaya lalat tidak hinggap di pada tubuh badan Nabi Yunus alaihi salam, sebab daun labu itu ialah untuk menghalau lalat itu jauh daripada situ. Kalau tak percaya, cari daun labu di rumah. Potong, masuk dalam air, buat semprot di atas meja makan, di mana-mana air tersebut menjadi penghalau lalat yang terbaik. Itu di antaranya. Jadi Rasulullah SAW sebut ialah bahawa labu ini adalah pohon saudaraku Nabi Yunus alaihi salam. Daripada kisah Nabi Yunus ini, sama juga situasi kita sekarang. Situasi getir, berada dalam rumah, stres, tak boleh pergi ke sana, apatah lagi kalau rumah itu duduk di kondominium, duduk di flat, bagaimana ya, duduk pula ramai-ramai, kadang-kadang flat kecil ada 20 orang. Masya Allah, dapat Pak Haji rasakan ya, dapat merasakan perasaan begitu. Begitu Nabi Yunus alaihissalam pun berada dalam perut ikan nun itu, dalam keadaan yang sempit itu dan sebagainya. Tetapi Nabi Yunus alaihissalam
Beliau seorang rasul, seorang nabi ya, yang dilatih, dan kalau kita boleh ikut ialah memperbanyakkan membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tidak ada Tuhan melainkan Engkau. Sesungguhnya aku termasuk kaum yang zalim. Sebenarnya yang berlaku di persekitaran kita ini, kita tak boleh menyalahkan kepada siapa. Walaupun memang ada pihak-pihak yang tertentu yang melakukan keonakan di atas muka bumi ini, melakukan kehancuran di atas muka bumi ini, tetapi kita gunakan waktu ini untuk muhasabah diri kita sendiri. Ya, muhasabah. Ya, muhasabah cinta. Ya. Kita tahu kita banyak khilaf. Kita tahu kita banyak silap. Jangan asyik kita hanya melihat dunia ini dalam keadaan stres. Ya, kalau kita stres maka bertambah-tambah stres lagi. Ya, kita tak boleh mengharapkan orang senyum pada kita. Semua orang harus senyum kepada saya, tak boleh. Semua orang harus senyum dengan Pak Haji, tak boleh. Tetapi kita boleh senyum untuk semua orang. Seperti mana Pak Haji hari ini boleh senyum kepada bapa ibu, tuan-puan yang menyaksikan hari ini, program kita hari ini. Senyum. Kalau nak tahu senyum tu ikhlas atau tidak? Nak tahu senyum ikhlas atau tidak? Tengok ya. Senyum ikhlas panjang senyumnya. Panjang. Tapi senyum yang tak ikhlas, dia buat senyum. Buat senyum pun tak mengapalah. Dalam keadaan situasi hari ini, mudah-mudahan kita menghiburkan hati kita dengan kita menjadikan lingkungan kita itu turut tersenyum dengan permasalahan yang ada. Baik. Buah yang Pak Haji nak masukkan ialah buah labu ya. Buah labu. Ni labu. Labu ini masya-Allah ya, di mana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh nampak ya, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan, hai Aisyah, jika engkau masakkan gulai ya, satu yang berkuah itu, perbanyakkan labu, kerana labu ini menguatkan hati yang luka. Itu dia. Hati. Hati ini sesuatu yang halus, latif. Allah itu sifatnya latif, iaitu bersifatnya maha halus. Apakah Allah itu halus? Bukan halus maksudnya begitu. Halus ini halus pemerhatiannya, halus penghisapannya, halus pendengarannya, halus latif. Seperti mana yang kita zikir, ya latifu ya latif, ya latifu ya latif, ya latifu ya latifu ya latif. Ya, hati kita pun kena halus, kena memiliki hati yang halus, hati yang mampu meraba segala yang berlaku di persekitaran kita ini, dalam arti kita muhasabah cinta kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kita tengok labu ya. Pak Haji potongkan labu ni dulu. Oh, keras sekali ya labu ni. Semua orang tahu labu ni memang keras. Tu dia labu. Baik, kita lihat. Kuning. Apa tu warna kuning? Ya, kita dah belajar dah. Kuning tu untuk apa? Untuk liver. Betul, untuk liver, untuk hati, menenangkan hati, memberikan keenakan hati, menyejukkan hati yang marah, membuat hati yang stres itu tidak stres. Nanti kita kaji apa yang ada di dalam labu ni. Ya, yang Nabi menyuruh memperbanyakkan labu. Ya, Nabi suka makan labu. Sesuatu yang Rasulullah SAW buat itu telah Pak Haji terangkan. Ada khair, ada ma'ruf, ada hak. Sesuatu yang Nabi lakukan. Ya, seorang Rasul, utusan, Habibullah, kekasih Allah. Ya, Nabi Ibrahim, Khalilullah. Nabi Isa, Ruhullah. Nabi Musa, Kalamullah. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Habibullah. Ya Habibullah, wahai kekasih Allah. Jadi oleh sebab itu maka kita tengok ya, kita tengok yang terkandung di dalam labu ini. Yang pertama ialah vitamin C.
Vitamin C, vitamin anti stres. Vitamin C untuk kecantikan kulit. Vitamin C adalah vitamin yang sangat-sangat perlu dalam tubuh badan kita. Ketika kita ada tekanan misalnya, maka tubuh badan tak boleh produce vitamin C, tak boleh. Tubuh badan harus mengambil daripada makanan. Di mana kita nak ambilnya? Labu. Itu adalah di antaranya. Jadi ketika seekor kambing misalnya dikejar oleh harimau, stres kan? Maka kambing tersebut boleh mengeluarkan vitamin C dalam tubuh badannya sendiri. Anti stres. Allah jadikan haiwan tersebut mampu untuk mengeluarkan vitamin C untuk anti stres dalam tubuh badannya sendiri. Tapi manusia tak boleh. Perlu kepada makanan di luar. Di mana vitamin C kita boleh dapat? Daripada labu. Itu di antaranya. Ya. Jadi vitamin C ini kita juga dapat lihat dia bagus ya untuk kulit dan liver. Kita tengok di sudut warna kuningnya ini apa dia? Warna kuning ini namakan beta carotene. Beta carotene. Beta carotene ini pula ya, dia adalah sebagai satu dipanggil untuk perlindungan. Dia adalah pro vitamin A, vitamin A. Apa maksud pro vitamin A ni? Dia memiliki aktivitas sama seperti vitamin A, vitamin A untuk mata. Jadi oleh sebab itu kalau kita tengok dia ya, kalau tengok ni baik untuk mata kan, kuning ya, apa dia tu? Hati ada hubungan dengan mata, jendelanya mata. Jadi dia baik untuk rabun malam, untuk penglihatan, untuk mata. Itu di antaranya. Masya-Allah ya. Beta carotene ini, masya-Allah, dia juga mengandungi vitamin E untuk jantung. Untuk jantung. Vitamin C sudah ada, vitamin A, beta carotene sudah tinggi, vitamin E lagi untuk jantung. Allahu Akbar. Komplit labu. Jadi kalau begitu, kemudian istimewa ya, istimewa. Kalau buah timun kita simpan rosak. Kalau buah pria kita simpan rosak. Tapi kalau labu boleh simpan berbulan-bulan. Malah bertahun. Tak perlu masuk dalam kulkas, tak perlu masuk dalam freezer. Allah jadikan dia ini sudah ada freezernya. Sudah tertutup dengan sebuah perlindungan. Kerana dia adalah buah kesukaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pentingnya ya, kalau kita tengok ulama-ulama dahulu, mereka akan menyukai apa yang disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang paling hebat lagi ya. Dia tengok kalau Rasulullah itu suka makan labu, dia suka juga makan labu. Jadi sebab itu bagi mereka yang mengamal tarekat daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, mereka mengadakan setahun sekali majlis makan buat kenduri labu. Kita boleh buat apa? Kolak. Kolak pun sedap ni ya, kolak. Masya-Allah, guna gula aren dan sebagainya. Baik, tetapi tahukah kita bahawa labu ni baik untuk orang yang ada masalah flu, batuk pilek, batuk dan sebagainya. Dia adalah merupakan herba yang paling baik untuk paru-paru. Subhanallah, COVID-19 ada flu, COVID-19 ada batuk, COVID-19 itu ada juga pilek, ada sesema dan sebagainya, kering, ada masalah di cairan paru-paru, mengental sehingga nafas tak boleh, sakit, keterlaluan sakit, membawa kepada kematian. Masya Allah. Pak Haji tak sebut ini adalah ubat untuk COVID-19, bukan. Tapi Pak Haji nak sebut ini adalah fasilitas yang ada, bahan terapetik ada di dalam labu. Masya Allah. Subhanallah. Maha suci Allah. Yang kita cari hari ini, yang kita
takuti pada hari ini dengan virus ini, rupanya ada jawapan dalam sebuah makanan sunnah Nabi SAW. Itu adalah di antaranya. Masya Allah. Cumanya Pak Haji sering berfikir, ya, Nabi Yunus alaihissalam berada di ruangan yang sempit, menyesal tentang khilaf yang dilakukan, meninggalkan kaumnya. Kemudian banyakkan zikir. Zikir itu menyesal tentang diri sendiri. Istighfar. Ya, istighfar itu ada istighfar yang direct, ada istighfar yang indirect. Astaghfirullahalazim. Itu istighfar yang direct. Ataupun tubna ilallah, itu direct. Ya, itu. Tetapi ada istighfar yang indirect. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tidak ada Tuhan melainkan Engkau, sesungguhnya aku termasuk kaum yang zalim. Istimewanya pada istighfar ini, istighfar yang dibawakan oleh Nabi Yunus alaihissalam ini ialah la ilaha illa anta. Itu paling tinggi, iaitu kalimah tauhid, kalimatul tauhid, kalimatul ikhlas. La ilaha illallah, la ilaha illa anta. Tidak ada ilah melainkan Engkau. Tidak ada ilah, tidak ada penyembuhan, tidak ada yang bagi rezeki, tidak ada yang lebih kucintai melainkan Engkau, ya Allah. Jadi bila kita bermula dengan kalimatut tauhid, kemudian kita istighfar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kita mengakui ini yang terbaik. Masya Allah, yang terbaik. Yang Pak Haji selalu sebutkan, kalau kita dalam keadaan sakit, sudah tak upaya, makan pun dah tak boleh, minum pun tak boleh, duduk di dalam tempat yang tak boleh bergerak ke mana saja juga, kita banyaklah membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nanti Allah akan luaskan. Ruangan yang sempit terasa luas, wang yang sedikit terasa banyak, usia kita terasa panjang, waktu kita terasa lapang, kerana kesemuanya itu bermula di dalam pemikiran kita. Kalaupun kita tidak dapat as-sakinah, tak dapat ketenangan, rumah besar terasa kecil, ya, wang banyak terasa sedikit, kawan ramai terasa sunyi. Sebab apa? Sebab kita tak dapat keluasan yang Allah Ta'ala jadikan kepada hati kita. Hati kita itulah yang kita kena jaga. Baik, seterusnya, ya. Seterusnya juga, ini juga dapat menguatkan gigi, mempercantikkan gigi dan juga tulang. Kolagen lah ni, kolagen. Ya, kolagen. Kita kata kolagen yang paling baik dapat kita ambil daripada mana? Kulit ikan merah, macam radik kolagen, HPA, kulit ikan merah. Kolagen yang terbaik datang daripada labu. Itu adalah di antaranya. Kemudian dia adalah untuk anti peradangan. Orang yang ada masalah radang, ya, sakit sendi, ngilu-ngilu, banyakkan. Itu di antaranya. Dan sudah Pak disebutkan bahawa sudah tentu kalau kita ambil cantik di luar, berartinya kulitnya cantik, bagus di dalam. Dalamnya bagus. Jantung bagus, paru-paru bagus, hati bagus, blood circulation bagus. Betul, dia juga untuk menurunkan tekanan darah tinggi. Allahu Akbar. Ya, Rasulullah SAW itu qudwah, contoh ikutan. Cuma pengkajian kita kadang-kadang kita tidak fokus pada pengkajian. Kita banyak mengkaji daripada tumbuh-tumbuhan lain, tumbuh-tumbuhan yang digunakan oleh Rasulullah SAW itu kita tak suka untuk kaji. Sebab apa? Sebab kita tak nampak.
sesuatu permata, intan, mutiara, sesuatu yang ada di hadapan kita adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Baik. Bapa tuan, ibu-ibu sekalian, jadi pada hari ini Pak Haji memperkatakan cantik di luar, bagus di dalam. Cantik kulitnya, cantik giginya, cantik matanya, cantik rambutnya, cantik di sudut senyumannya, tetapi di dalam sihat, jantungnya bagus, paru-parunya alhamdulillah, bisa bernafas dalam udara ini, Masya Allah. Kalau ada pilek, kalau ada flu, ini dia. Subhanallah. Bapa ibu sekalian, semalam Pak Haji dengar satu berita ya daripada Kementerian Kesihatan Malaysia, ya, mengatakan ada berapa puluh orang yang mereka ini bukan daripada kluster ke mana, daripada luar negara pulang, bukan mereka daripada jemaah tabligh, bukan mereka pergi ke sana ke sini, tetapi sudah ada positif. Sudah ada positif virus tersebut. Mereka tak ke mana-mana. Mereka hanya menjalani, mereka bukan pulang daripada luar negara. Mereka tak melalui airport, ya, tapi sudah ada. Baik, persoalannya, kalau dalam ilmu pengobatan herba, ya, dia akan memahami satu filosofi. Filosofinya begini. Kenapa hari ini kita sihat, besok kita sakit, lusa kita sihat kembali, sedangkan virus, kuman, patogen ada di keliling kita. Ada di keliling kita. Kita tak dapat melarikan diri daripada virus, tetap ada. Kita tak dapat lagi melarikan diri daripada kuman, tetap ada. Tetapi kenapa kita sakit hari ini, kita sihat esok? Kita sakit itu kerana kelemahan sistem imuniti. Kita lemah sistem imuniti. Jadi kita tak boleh lari. Kita katakan kita cuba. Alhamdulillah, bukannya Pak Haji tak setuju dengan kita membuat dia punya lockdown ni, tidak. Itu hadis Nabi SAW. Tetapi apa yang Pak Haji nak sebut di sini, bahawa kemungkinan akan terdapat lagi virus di keliling kita ini. Nak menghentikan terus, bagaimana? Mungkin wang yang kita pegang, mungkin kita pergi beli ikan di pasar, mungkin kita pergi adalah berjumpa dengan teman-teman baik kita yang mau kirim buah mangga harum manis misalnya. Ya, kita boleh jadi terkena. Boleh jadi terkena. Bagaimana kita nak memastikan? Apakah harus kita cek ke semua orang satu dunia ini? Semua orang, setiap orang? Tidak. Kita mungkin boleh buat random check. Tetapi mungkin yang random check itu tidak kena, tapi yang tak random yang kena. Jadi dalam filosofi pengobatan herba, tajuk ceritanya itu ialah meningkatkan sistem imun. Bila imun kita kuat, maka kita boleh berlawan dengan virus-virus yang ada di hadapan ini. Kalaupun kita demam, kita tak sama seperti mana demam orang lain. Ada orang demam sesema, misalnya terkena hujan. Misalnya terkena hujan sesema, sampai 2 minggu baru nak sembuh. Ada orang 1 hari je sembuh. Ada orang boleh main hujan lagi, tak sesema juga. Kalau kita tengok dahulu, ya, dahulu ketika kita kecil-kecil dahululah, sebutnya bila hujan, mandi hujan. Di pancur rumah Pak Haji tu ada pancur rumah, mandi hujan macam air terjun. Walaupun kita tak pergi ke air terjun di mana-mana, tetapi kita boleh mandi hujan. Demam tak? Tak demam. Anak-anak berlari saja di depan rumah. Kadang-kadang tak pakai sepatu, tak pakai kasutnya, tak pakai. Kadang-kadangnya sakit tak? Tak, sihat. Sebab immunity. Begitu juga ada orang yang duduk dalam hutan itu, jalan dalam hutan tak pakai sepatu. Sihat tak? Sihat. Immunity. Orang yang kadang-kadang berjalan ni, jaga ni sebagainya, kena hujan sedikit dah demam.
baru kena hujan demam. Itu menunjukkan sistem imuniti yang ada dalam tubuh badan kita ini tidak kuat. Sehingga kan rembesan air hujan saja menyebabkan kita sakit. Jadi oleh sebab itu, apa yang Pak Haji nak sebut, apa yang membedakan? Yang membezakan ialah dengan apa yang kita makan. Jadi oleh sebab itu, bila kita makan, misalnya kita minum kopi radik lah kita kata, kita dapat suatu kekuatan. Berapa banyak? Cuba kita survey tengok. Tanya teman-teman kita di sebelah. Janganlah tanya Pak Haji. Jangan tanya leader-leader pun tak boleh tanya. Leader ni semua bagus. Memang betul bagus. Kalau sudah ambil kopi radik, jarang demam. Jarang demam. Berapa banyak orang dulu yang selalu pergi ke hospital, ke rumah sakit. Sesudah mereka mengkonsumsi herba, mereka sudah terlupa tarikh terakhir, tanggal terakhir mereka ke rumah sakit. Sebab apa? Imuniti dalam tubuh badan mereka meningkat tanpa mereka sedari. Tanpa mereka sedari. Ya, itu adalah di antaranya. Kuman berada di mana-mana. Tetapi kitalah yang harus menjaga imuniti, ketahanan, resisten tubuh badan kita daripada serangan kuman. Misalnya apa? Misalnya orang yang isap rokok. Kan itu melemahkan tubuh badan. Ketika virus menyerang di paru-paru ini, ketakutan. Jadi jangan isap rokok. Tinggalkan isap rokok. Buat apa kita membuat satu kerja daripada beli rokok, baik beli kopi radik. Itu di antaranya. Tubuh badan kita jadi sihat. Sebagainya. Jadi itu di antaranya. Baik. Namun begitu, maka mari kita lihat-lihat sikit dengan tanaman obatan yang ada di keliling rumah kita. Ini, misalnya buah labu ini kita boleh tanam. Boleh tanam. Mudah sangat. Campak saja dia. Ke tempat mana di tepi rumah kita, tumbuhlah nanti. Tengoklah buahnya akan keluar itu. Masya Allah. Daun, jangan lupa potong daun, masuklah air, buat semprot halau daripada lalat. Ya, itulah hikmahnya Nabi Yunus alaihi salam itu ketika diluahkan kembali oleh ikan, maka beliau duduk berlindung di bawah daun labu. Masya Allah. Ini telah banyak diperbincangkan para ilmuwan Islam, insya-Allah. Baik, itu yang pertama ya. Dan yang kedua yang Pak Haji nak sebutkan ialah ini, buah peria. Peria ada yang besar, ada yang kecil, ya, ada yang besar itu, yang ini dia panggil peria katak. Ini juga salah satu daripada herba yang sangat-sangat baik untuk pengobatan diri kita. Di rumah kita ambil makan, dicelur-celur, buat ulam-ulaman lalap. Jadi tak mudah kena penyakit kencing manis. Dia adalah salah satu herba yang dapat mengeluarkan bahan sama seperti insulin. Ya, inulin dia panggil. Inulin. Dapat bahan ini kita ambil, dia boleh buat untuk menurunkan kadar gula di dalam darah. Masya Allah. Jadi banyak ini dijual di pasar-pasar, banyak. Dan kita boleh ambil bijinya, itu juga boleh kita tanam kalau yang sudah masak. Jadi ini ada di antaranya. Cumanya terbaiknya ya ada orang yang goreng ya, goreng sampai dia jadi kering betul-betul. Tapi seelok-eloknya kita rebus makan. Biasakan makan setiap hari. Inilah kebiasaannya. Nasi itu bukan hanya sekadar kita makan dengan lauk-lauk, tetapi ini juga adalah lauk kita. Jadi oleh sebab itu, maka dengan pengambilan ini, dia akan meningkatkan sistem imuniti dalam tubuh badan kita. Jadi begitu kita tengok tumbuh-tumbuhan, kita tengok buah-buahan, dia semua ini adalah merupakan satu anugerah Allah kepada kita. Masya Allah, Allah anugerahkan kita. Tetapi kalau kita perhatikan pula, Masya Allah, dia warna apa? Hijau. Hijau ni memang betul Pak Haji dah sebut, hijau untuk penyakit kencing manis. Ya, ni hijau. Kita boleh potong, boleh kita rebuskan. Kita buat macam tu, kita potong dan kita boleh rebuskan.
sangat baik untuk menurunkan glukos di dalam darah. Walaupun kita tengok kulitnya itu agak sikit ya, berkedut-kedut dan sebagainya, ini sangat-sangat bagus untuk darah tinggi juga boleh kita gunakan. Baik-baik sikit tapi bagus. Cuba kita tengok dua perbezaan, warna kuning, warna hijau. Kuning dan warna hijau. Kedua-duanya ini mempunyai pengertian. Yang hijau kebanyakannya untuk darah, untuk blood circulation, untuk tekanan darah tinggi dan juga untuk sakit yang ada masalah kencing manis. Itu ada di antaranya. Baik. Selain daripada itu ada juga timun. Ini dia timun ya. Timun ni bagus sekali. Pak Haji nak sebutkan apa khasiat timun. Yang pertama ya, kita boleh buat jus minum. Dia adalah herbal diuretik yang melancarkan pembuangan air kecil. Satu, yang pertama. Yang kedua, banyak orang ambil timun buat masker untuk muka, untuk melincirkan muka. Tapi timun ini adalah satu yang menurunkan tekanan darah tinggi. Siapa yang ada sakit darah tinggi, sakit di bahagian tengkok ini, ambil timun saja, dibuatkannya, diblenderkan, lalu diminum. Masya Allah ya. Timun salah satu daripada herba yang bersifat diuretik, ini sangat-sangat bagus kita ambil dan kandungan airnya yang tinggi ya. Itu di antaranya. Begitu juga dengan labu ni pun mengandungi kandungan air juga ya, yang agak tinggi. Baik, alhamdulillah. Timun. Jadi timun ini kalau kita buat ulam boleh juga. Tetapi bagi pendapat Pak Haji, kalau buah timun baiklah buat minuman. Potong-potong, blender. Itu lebih banyak lagi. Kalau kita makan ulam timun ni banyak mana ya, sikit-sikit potong 2-3 iris, kita berhentilah. Macam ni makan 2-3 iris, lepas tu berhenti sebagainya. Tapi kalau timun, boleh habis satu ni kalau di blender. Jadi itu bagi dia banyak sikit. Kadang-kadang kita ambil ni terlalu sedikit sangat compare dengan keperluan dalam badan, tubuh badan. Seperti mana yang Pak Haji sebutkan bahawa kandungan kimia, nutrisinya tak begitu tinggi dalam tumbuh-tumbuhan. Jadi oleh kerana itu kena banyakkan lagi. Jadi kalau dalam piring ini, piring, kita kata piring, kita letak di depan kita. Kita faham namanya bagaimana kesihatan kamu ditentukan apa yang ada dalam piring kamu. Beritahu kepada aku apa yang kamu makan. Aku beritahu kepada kamu sakit kamu. Yang kedua, piring. Mengikut satu pendapat kita tengok, kita kena letak separuhnya itu nasi, separuhnya ialah ulam-ulaman. Separuh ulam-ulaman ialah ini, ada timun, separuh. Jadi separuh-separuh. Itu dia punya makanan untuk ahli herba. Ataupun nasi sepertiga saja. Ya, sepertiga saja. Sepertiga lagi kita letak sayur-sayuran, sepertiga lagi kita letak sumber protein. Protein tu protein. Sama ada daripada ikan boleh, diambil daripada daging boleh. Jadi kita bahagikan tiga. Sayur-sayuran ya, dan juga ataupun lalap ataupun ulam-ulaman, nasi, dan juga satu bahagian lagi tadi kita masukkan dia dengan protein. Itu di antaranya, tiga. Yang kedua, kita boleh lagi untuk merawat tubuh badan kita itu dengan mengecilkan piring kita. Kalau piring ni, ni besarlah piring ni, besar. Boleh ambil separuh je, yang bahagian tengah saja. Makin kecil piring kita itu, semakin sihat kita. Semakin besar piring kita, semakin tak sihat. Dengan syarat, sekali saja masuk. Jangan tambah lagi. Cukup. Hari ni tambah banyak kali dah. Makan. Tambah, kalau sedap, tambah lagi banyak. Cukup. Makan. Jadi kalau piring tu kecil macam tu, kita tak boleh tambah lagi dah. Dia kecil lah. Tapi yang penting, kena ada jus. Jus kena ada. Dan satu yang paling enak, yang paling sedap, yang Pak Haji nak sampaikan sini ialah kulit lemon.
kulit lemon tu dipotong, ambil kulitnya saja, masukkan dalam gelas, masukkan air panas. Ya, setelah dia agak sikit suam hangat, masukkan madu lebah. Masya-Allah. Paling enak. Dia menghilangkan mukosa di dalam pernafasan kita. Mukosa-mukosa yang menjadi lem, yang mengganggu pernafasan. Itu yang paling baik. Masya-Allah. Ya, itu dia. Jadi piring kita ni penting. Piring kita ni sama ada dibuat daripada apa itu tidak berapa penting, tapi apa yang kita isi di dalamnya. Berapa banyak yang kita isi dalamnya. Ingat, waktu pagi boleh makan banyak. Tengah hari kurang sikit. Malam kalau boleh kena kurangi, jangan makan nasi tapi buah-buahan. Banyakkan, memperbanyakkan buah-buahan. Ada nanas, ada timun, ada apel, ada semangka, banyak buah-buahan yang Allah Ta'ala cipta. Masya Allah. Itu cara untuk kita membina sistem imuniti dalam tubuh badan kita. Jadi kalau timun ini, kalau cadangan Pak Haji bukan buat lalak. Ya, tetapi dibuatnya jus. Paling enak kalau kita gunakan bersama dengan timun ini, kita campurkan lagi dengan yang lain, ya, dengan sayuran-sayuran yang lain misalnya. Ataupun kalau kita tak campurkan sini, masukkan sikit gula batu. Allah, biarkan sebentar. Masya Allah, itulah minuman yang menyegarkan kita. Okey, seterusnya Pak Haji sambungkan lagi, iaitu dengan pegaga. Ini pegaga ni, orang tanya Pak Haji ni pegaga apa ya? Pegaga ini namanya pegaga air. Pegaga air yang licin. Ya. Tetapi yang Pak Haji tanam pegaga itu sudah masuk 20 tahun lebih dah menanam pegaga. Bukan pegaga air, tapi pegaga kampung. Ya, Centella acetica. Ini pun orang panggil Centella acetica juga. Tetapi Pak Haji jarang gunakan pegaga ini. Pegaga ini biasanya buat makan ayam atau makan makanan haiwan. Memang bagus sekali. Tetapi ada orang menggunakannya, tapi Pak Haji menggunakan pegaga kampung yang daun kerinting tu. Daun ada kerinting-kerinting kecil-kecil yang ada di tepi rumah kita tu. Pegaga itu. Jadi pegaga ini kelebihannya Masya Allah terlalu banyak. Tetapi hari ini Pak Haji cuma nak bagi tahu beberapa kelebihan yang umum saja. Yang pertama, pegaga ini ialah dia adalah baik untuk wanita selepas bersalin. Kerana apabila wanita lepas bersalin, banyak darah-darah beku di dalam rahimnya. Ya, jadi darah beku ini kalau tak keluar habis, besok mendatangkan tak sihat. Macam mana nak bagi dia flush, habis darah-darah beku yang ada di dalam rahim perempuan selepas bersalin. Itulah pegaga. Ya, pegaga ni dia meluruhkan. Ya, meluruhkan ataupun membersihkan. Jadi bila kita ambil itu, dia akan keluar banyak sebagai darah-darah ketul-ketul itu. Mesti kita keluarkan. Jangan biarkan, nanti akan terjadi penyakit-penyakit yang lain yang kita tak ingini. Itu yang pertama sekali. Dan sekaligus dia adalah ubat penyembuh luka. Luka dalaman. Luka dalaman tubuh badan kita ini. Kalau lepas bersalin tu kan luka. Kalau operation bersalin juga luka. Ya, kalau ada kemalangan, kecelakaan, tabrakan, kan luka dalam badan. Kalau dihentak benda yang keras, luka di kepala, terhantuk di dinding, terbanting ke dinding itu, kan luka. Luka di dalam yang kita tak bisa lihat. Tetapi ada bleeding, ada pendarahan. Yang dapat menutup pendarahan ini ialah pegaga. Pegaga. Untuk pengetahuan kita, ya, bahawa memang pada setiap saat tubuh badan kita mengalami kelukaan. Luka. Bagi kapilari darah yang sangat kecil itu luka dan sebagainya. Jadi dengan pengambilan pegaga ini, dia akan dapat menutup semua luka-luka tersebut. Misalnya, ya, luka di bahagian kapilari di dalam bahagian otak, kepala. Kadang-kadang membuatkan orang itu apabila usianya sudah semakin berusia, semakin tua, menganjak ke tua, dia akan jadi pelupa. Sebab banyak lukanya itu.
Jadi oleh sebab itu pegaga ini dia menyembuhkan luka tersebut. Ini ajaib. Maka pegaga disebut sebagai miracle. Disebut sebagai miracle herbs. Disebut sebagai herba yang ajaib. Sebab kemampuan pegaga adalah menutup luka yang ada dalam tubuh badan kita. Bapak Ibu sekalian, pengalaman daripada Pak Haji merawat orang. Kalau ada orang datang bagi tahu kata dia berak berdarah, ketika dia buang air besar berdarah banyak keluar mercik, katanya cara hentinya pegaga menghentikan. Itulah yang perlu kita ambil tahu ya. Begitu juga pegaga ini, dia bukan hanya untuk luka ya, tetapi dia baik juga untuk digunakan untuk memori, untuk ingatan. Ya, sebab itu dia katakan pegaga ini daunnya ada seperti dua hemisfer otak. Daunnya seperti belahan dua hemisfer otak. Bentuk daun itu makroskopik dia. Jadi berartinya menunjukkan bahawa pegaga digunakan untuk otak. Untuk bahagian kepala ini. Ya. Bukankah semua herba boleh digunakan untuk bahagian kepala ini? Tapi pegaga salah satunya daripada herba yang bagus. Bapak Ibu sekalian, tidak dapat dinafikan bahawa pegaga ini, daripada pengalaman Pak Haji sendiri, ada seorang teman ya, nak bagi tahu di sini, dia accident pada waktu sore, waktu petang, naik sepeda motor ya, langgar lembu mati. Waktu sore, waktu petang. Tak nampak. Bila kita tanya dia, kenapa kamu tak nampak lembu tu? Dia kata, aku pakai mata hitam. Pakai kacamata hitam. Kenapa yang kamu pakai kacamata hitam? Banyak binatang halus-halus. Maka waktu maghrib, pulang, langgar lembu mati di situ. Beliau tak sedarkan diri, dibawa ke rumah sakit. Bila di rumah sakit, doktor menjangka andaian dia perlu kepada 6 bulan baru sedar. Tetapi diteteskan pegaga itu mengikut selang yang diberikan itu, mengikut tiup yang diberikan itu, makanan yang diberi itu, 16 hari tersedar dan bisa pulang ke rumah. 16 hari. Ini miracle. Inilah yang Pak Haji sebutkan bahawa damage, kerosakan di bahagian kepala ini tak sampai kita nak pegang dia. Tak sampai mata kita melihatnya. Kalaupun mau buat operation, angkat dia punya tempurung kepala ini dan membuat operation, begitu bahaya sekali. 50-50. Sebab saraf di bahagian otak ini sangat-sangat sensitif. Sebab apa? Kadang-kadang nak buat operation, nak buang darah beku sebagainya. Bagaimana cara nak keluar darah beku tersebut? Maka itulah dia pegaga, Centella asiatica. Sebab tu dia sebut sebagai miracle herb. Miracle. Ya, itu di antaranya. Jadi dalam ubat bersalin yang dikeluarkan oleh HPA itu, Pak Haji masukkan ada teh pegaga di situ. Untuk apa? Untuk membolehkan dia mencuci, flush semua darah-darah itu, ya, dan juga untuk merawat luka bagi orang yang selepas bersalin tersebut. Itulah tujuannya. Cuma ada satu hal yang Pak Haji nak sebut begini, kalau orang ada darah rendah. Bila orang ada darah rendah, dia mengambil daripada pegaga ini harus ditambah dengan madu lebah. Madu lebah. Baik, untuk orang yang darah rendah, ya, yang tekanan darahnya itu rendah, 40 misalnya sebagainya, Pak Haji nak sebutkan salah satu cara untuk menaikkan darah itu dengan begitu cepat ialah minum kopi radik. Kopi radik itu kopi radik merah. Ya, kita minum, dia akan mempercepatkan naik semula tekanan darah tersebut, insya-Allah. Ya, di samping mengambil kurma. Insya-Allah ini sangat-sangat penting ya, bahawa selalunya Pak Haji lihat bagi orang yang mengandung, itu di antaranya, yang pertama kejang, kram, minum kopi radik merah. Yang kedua, HB-nya terlalu rendah, ambil juga kopi radik merah itu. Sangat-sangat bagus. Kenapa tak ambil black radik? Ya, kenapa tak ambil black radik? Yang black radik merah itu, yang kopi radik merah itu yang lebih baik.
Ya, yang lebih baik, insya-Allah. Itu berdasarkan kepada pengalaman daripada kita membuat dia punya perawatan. Fungsi yang kedua pada pegaga. Pegaga ini khususnya dia adalah yang kedua, dia untuk digunakan untuk rawatan kulit. Biasanya orang buat kosmetik. Ya, pegaga Centella Aesthetica. Dulu HP mempunyai satu produk kosmetik namanya D-Centella. Produk yang terbaik yang dibuat menggunakan ekstrak daun pegaga. Ya, pegaga HP itu pegaga organik yang ditanam sendiri sudah lebih 20 tahun. Ramai mereka yang sudah pun pergi melihat tempat penanaman pegaga yang telah ditanam di Perlis. Masya-Allah. 20 tahun dulu sampai sekarang. Ya, panjang ya cerita pasal pegaga ni. Dan pegaga ini untuk kecantikan kulit, kalau kita selalu mengambilnya sebagai lalapan atau ulam-ulaman, maka dia akan membersihkan kulit dan mencantikkan kulit. Jadi pegaga ini untuk pengetahuan kita semua, bahawa bila kita ambil dia, kekuatan pegaga itu letak pada akarnya. Ya, jadi oleh sebab itu akar pegaga itu yang mempunyai bahan yang lebih tinggi daripada daun atau daripada batangnya. Jadi oleh sebab itu kalau kita ambil pegaga, ambil ke semua sampai ke akarnya. Bukan hanya pada pucuknya saja atau batang ke pucuknya saja, tapi ambil sampai akar pegaga. Itu di antaranya kelebihan daripada pegaga. Kemudian pegaga mempunyai antibiotik dia sendiri. Disebut sebagai antibiotik acetocoxide. Acetocoxide ini adalah sejenis antibiotik yang ada di dalam tumbuh-tumbuhan pegaga. Ya, Centella Aesthetica, acetocoxide. Jadi dia antibiotik untuk melindungi tubuh badan kita. Terutamanya kalau orang ada flu, ada batuk. Ubat batuk yang terbaik ialah pegaga. Pak Haji ada keluarkan kodia pegaga. Itu ubat batuk yang terbaik. Kalau kita tak ada, itu pun pergi beli pegaga, diblenderkan, ya, diblendkan guna blender. Kemudian ambil dia, dimasuk sikit gula batu, diperamkan kurang-kurang lebihnya dalam 1 hingga 2 jam. Kita minum untuk ubat batuk, ubat demam, juga untuk flu, juga untuk virus. Subhanallah. Jadi oleh sebab itu pegaga ini juga seperti mana kata Pak Haji, cantik di luar, bagus di dalam. Itu dia antaranya. Seterusnya pegaga juga digunakan khusus untuk masalah buah pinggang. Yang ni lagi-lagi interesting, lagi-lagi menarik. Kerana buah pinggang kita, pegaga itu adalah juga sama seperti ginjal kita. Ada 2 ginjal kita, ya. Pegaga itu juga kita gunakan pertama sekali untuk radang di atas buah pinggang kita. Selalunya kalau ada peradangan di atas buah pinggang kita itu menyebabkan sakit pinggang yang panjang, yang kuat dan sebagainya. Dan kemudian bukan hanya sekadar itu saja, tetapi boleh menyebabkan kerosakan kepada buah pinggang tersebut. Ini kebanyakan mereka yang mengambil ubat-ubat yang mengandungi aluminium hidroksida. Aluminium hidroksida ini ialah bahan kimia, bahan yang ada di dalam ubat-ubat painkiller. Jadi oleh sebab itu Pak Haji cadangkan supaya ginjal kita ini sesuatu yang mahal harganya. Ya. Berapa harga ginjal kita? Berapa harga ginjal kita? Kita ada 2 ginjal. Berapa harga sebelah ginjal kita? Ada RM5,000, ada RM30, ada RM1,000. Sebelah itu kalau ginjal yang elok harganya RM300,000. Kalau yang biasa mereka pergi buat pertukaran ginjal di Guangzhou di negeri China, RM10,000. Kadang-kadang kita tak tahu ginjal siapa. Ginjal orang yang ditembak matikah? Ginjal dalam perdagangan organ manusiakah? Ginjal orang yang dihukum matikah? Kita tidak tahu. Tetapi ramai orang yang pergi buat situ, iaitu pemindahan ginjal, berikan ginjal baru. Tapi kena ingat,
tubuh badan kita, kalau dia sudah tak sesuai dengan ginjal baru itu, dia bengkak. Selepas kita buat saja pemindahan ginjal, tiba-tiba seminggu kemudian bengkak seluruh muka kita, berartinya sudah tidak tertolong lagi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa salahnya kita minum pegaga sehari-hari? Kenapa kita tak mau ambil pegaga? Apakah kerana ambil pegaga itu kita ni malu disebut sebagai orang kampung, orang desa? Pak Haji tak rasa malu orang sebut kita orang kampung? Biarlah. Orang kata Pak Haji kampung. Alhamdulillah. Ya, dengan kampung inilah kita dapat sumber-sumber yang baik daripada alam. Mengkudunya, perianya, kita dapat mendengar bunyi kokokan ayam jantannya, bunyi itiknya, bunyi hujannya yang turun pada waktu malam. Jadi oleh sebab itu, maka tidak jadi hina kita, tak jadi rendah kita kalau kita gunakan pegaga. Tak rendah nak. Ambillah, selamatkan ginjal. Hari ini orang membuka tempat-tempat rawatan hemodialisis bagai jamur. Jamur tu apa? Cendawan tumbuh di musim hujan. Daripada Perlis sampai ke Sabah kita telah berjaya. Kalau Indonesia daripada Sabang sampai Merauke, ya, banyak tempat hemodialisis. Sekali hemodialisis tu 4 jam. Seminggu 2 kali. Tunggu 4 jam seminggu 2 kali, 2 minggu 5 kali. Masya Allah, Masya Allah. Boleh tak sebelum kita sakit ginjal kita minum pegaga? Boleh atau tidak? Ya, kecuali kalau kita sendiri suka-suka mau cuci ginjal kita. Kita suka-sukalah, Pak Haji, biarlah kita cuci ginjal. Itu kalau sikap kita begitu, ya bismillah, teruskan. Tapi jangan salahkan ya kepada takdir, kerana kita yang pilih. Ya, bahawa yang mencuci ginjal ini kalau dalam pengubatan herba daripada pengalaman Pak Haji, ya, yang pertama dia perlukan kepada pohon-pohon yang diperkenali sebagai pohon-pohon monocotyledon. Seperti pohon apa? Seperti mana akar lalang, seperti mana akar bambu, seperti mana akar daripada akar padi. Boleh kita guna akar jagung, rambut jagung. Kesemuanya itu tumbuh-tumbuhan yang mempunyai daun yang urat selari saja. Kemudian akarnya itu akar dalam bentuk akar serabut. Ya, ada buku, ada ruas. Itulah dia obat. Sama seperti ginjal kita. Ginjal kita seperti ruas itu juga. Jadi oleh sebab itu, kalau kita rasa diri kita kencing sudah berbuih, tubuh badan kita jadi capek, jadi lemah, jadi lesu, maka cepat-cepat cuci ginjal tersebut. Cara cucinya bagaimana? Iaitu dengan mengambil malax, kapsul malax. Atau ambil saja akar bambu rebus bersama dengan akar lalang. Ya, itu di antaranya. Dan ambil juga pegaga. Jadi pegaga ni baik sekali untuk ginjal. Tetapi kalau kita nak cepat lagi, kerana ginjal ni ada masalah dengan albumin, maka ambillah albumin, kapsul haruan bersama dengan VCO. Banyaknya Pak Haji kita nak kena makan. Ya, banyak. Sebab penyakit kita itu ialah penyakit yang serius. Mahal tak Pak Haji? Banding berapa harga dengan ginjal kita. Ada orang kata ini mahal Pak Haji. Berapa mahal? RM32 mahal. RM100,000 mahal kah? Berapa harga ginjal kita? Berapa harga jantung kita? Berapa harga paru-paru kita? Berapa harga nyawa kita? Berapa harga diri kita? Sekiranya mereka tahu khasiat herba-herba kita, nescaya mereka sanggup menukarkannya walaupun dengan ketulan-ketulan emas. Itu Pak Haji sebut tahun 1997 lagi. Kalau mereka tahulah herba-herba yang dikeluarkan oleh HPA ni bukan herba main-main, bukan herba gurau-gurau, nescaya mereka sanggup mengeluarkan wang berapa banyak pun. Sebab apa? Sebab ini adalah merupakan satu tradisi pengobatan sambung menyambung, warisan demi warisan, generasi by generasi.
Untuk apa? Untuk keselamatan dan kesihatan pada tubuh badan kita. Kalau kita menerima suplemen, kenapa tak boleh terima herba? Kalau kita boleh menerima vitamin-vitamin yang dijual di farmasi, apoteker, kenapa kita tak boleh terima herba? Kan sudah ada vitamin dalamnya. Ya, kalau kita boleh menerima minuman-minuman junk food atau makanan-makanan segera, junk food, instant food, kenapa tak boleh terima herba-herba yang kita kenali sebagai herba-herba functional food? Ubah kita hidup ya dalam keadaan yang lebih sihat. Lebih sihat itu, mukmin yang sihat itu lebih Allah cintai ya daripada mukmin yang tak sihat. Jadi kerana dengan sihat kita dapat banyak tolong orang sebagainya. Ya, jadi itu yang Pak Haji nak sebutkan, dan seterusnya sikit nasihat Pak Haji khususnya tentang kita yang berada dalam situasi begini. Nasihat Pak Haji untuk diri Pak Haji sendiri, untuk anak-anak Pak Haji, untuk bapa ibu sekalian. Ya, yang pertama sekali kena pertingkatkan kesabaran. Kerana kesabaran ini dia kalau kita melayani perasaan kita yang stres ketika berada terkurung di rumah ini, maka dia akan membuatkan kita lebih stres. Ya, pergerakan stres itu melahirkan stres yang kedua. Itu yang pertama. Yang kedua inilah yang dikatakan bahawa ubat yang paling penting sekali dalam kehidupan kita juga ialah kata-kata yang baik. Bahasa yang baik, bahasa yang indah, bahasa-bahasa yang boleh memotivasikan sesama kita. Bahasa-bahasa yang boleh membangkitkan semangat. Bahasa yang boleh membangkitkan orang yang tidur itu bangun dan berlari. Apa ya? Contohnya yang pertama, kita kena memastikan lingkungan kita, keliling kita juga itu gembira dengan kehadiran kita. Situ. Jangan buat lingkungan kita stres. Nanti kita tak disukai. Nanti kita tidak digemari. Dan akhirnya kita akan tinggal bersendirian dengan stres yang over stress. Itu yang pertama. Yang kedua, kena saling ingat mengingat, pesan memesan dengan kebaikan, dengan cerita-cerita baik, dengan kisah-kisah baik, dengan sebuah harapan baik. Dan kena mempunyai cita-cita yang baik untuk masa depan. Apa contohnya? Contohnya, kalau sudah keluarlah kata-kata lah ya macam ni. Kalau sudah habis masalah virus ini, aku cita-cita nak pergi ke tempat Pak Haji. Macam tu. Aku cita-cita lah, aku dengar bunyi ayam lah, aku dengar bunyi hujan lah. Katanya ada sungai lagi di kaki gunung itu. Katanya ada ternak macam-macam. Aku ingat kalau aku boleh keluar nanti aku nak pergi tengok lah. Nak pergi tengok dia punya tempat Pak Haji ni. Katanya tempatnya seperti ini. Berazam dengan sesuatu yang baik itu membuatkan kita bermotivasi sebagainya. Kemudian jangan suka sangat mendengar orang bercakap tentang benda-benda yang menakutkan. Kalau kita memang tak takut hantu, tapi kalau setiap malam cakap pasal hantu, ini duduk kat gunung ni malam-malam bagaimana? Kalau dia turun bagaimana? Masya Allah. Orang kata di atas gunung tu ada ular sebesar pohon kelapa. Tiap-tiap malam bercakap begitu. Dia mempengaruhi tak jiwa? Pasti takut. Pasti takut begitu. Cuma kita cakap elok-elok. Di gunung ini banyak hamba-hamba Allah yang bangun malam berqiyamul lail. Masya Allah. Banyak burung-burung, harimau-harimau yang berzikir memuji Allah. Masya Allah. Bukan kita nak suruh pergi cari harimau tu, bukan. Banyak ayam hutan, boleh buat gulai kari ikan ayam hutan. Kalau datang awal, besok-besok insya-Allah boleh kita fikir-fikirkan. Kalau ayam kampung banyak di sini insya-Allah. Itulah yang Pak Haji nak sebutkan. Jangan bina lingkungan yang menakutkan. Jangan biar perasaan kita dikalahkan oleh kita sendiri. Baca sejarah lama, kita bina sejarah baru daripada pengalaman sejarah lama. Terima kasih semua. Selamat bertemu di malam ini insya-Allah bersama dengan Pak Haji tanya jawab.
Tentang banyak soalan-soalan ni kemukakan. Dan jangan lupa minum Black Radic hari ni, Black Radic. Dan jangan lupa ingat betul-betul ni SJ2 dan embun pagi. Pastikan di rumah ada. Pastikan. Kita tidak tahu ya siapa yang akan Allah ujikan, tapi bila siapkan payung sebelum hujan, embun pagi dan SJ2. Pastikan ada di rumah kita. Pastikan ada di rumah saudara mara kita, adik-adik kita, keluarga kita, anak-anak kita. Pastikan ada persiapan ini. InsyaAllah kita akan berjaya merentasi permasalahan ini bersama-sama dengan Herba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kopi Radix dengan 7 herba terpilih. Baik si Chairman.